khabar? Dah lama tak live kan? Okey. Hari ni line tak berapa bagus kena sabar sikit lah. Error pula time ni. Okay, kita sabar sebentar sampai line kembali. Okey. Kena sabar sebentar. Hai. Sekali lagi. Assalamualaikum. Hari ni line teruk sikit Line tak membantu nampaknya. Tapi tak apa. Kita teruskan juga. Sebab dah lama tak live. Okay. Hari ni kita nak cerita pasal batuk. Okay, sebelum tu saya Linda Mazlinda, ejen susu C2 Joy, Colever, Berry Mix dan yang terbaru Alitra. Anda apa khabar? Lama sangat saya tak live. Betapa sebentar Okay. Okay. Sekarang dah start sekolah kan? Yang nak masuk you dah tengah tengah sesi perkenalan lah sekarang. Betul tak? So agaknya ibu-ibu sekarang sibuk jugalah nak menyediakan alat-alat yang digunakan, mungkin guna PDPR lagi ke ada yang dah ke sekolah. Tapi anak saya masih PDPR lah. Okay, kita teruskan apa yang saya nak kongsikan hari ini, iaitu pasal batuk, punca dan cara mencegah. Siapa sekarang ni tengah batuk agaknya? Saya rasa ramai kan tengah batuk sekarang. Lagi-lagi musim wabak ni. Lagi pula cuaca panas. Macam hari ni tadi adalah hujan sekejap kan. Okey, sebab-sebab batuk. Sebab-sebab batuk, iaitu penyakit yang berkaitan dengan virus seperti selsema ataupun influenza. Itu sebab-sebab dia lah. Kenapa kita batuk? Lain antaranya ialah jangkitan pada saluran pernafasan dan paru-paru, alahan, asma, merokok. Ini untuk orang yang merokok memang biasa terbatuk-batuk lah Itu dah normal. Sendiri cari masalah, betul tak? Jangan marah kat saya orang yang merokok itu memanglah sebab husband saya pun merokok Okey, terdedah kepada habuk, asap dan bahan kimia, tekanan, stres,
ubat yang dipanggil ACE untuk mengawal tekanan darah tinggi dan lain-lain lagi. Itu punca batuk ya. Antara punca batuk. Banyak ada banyak. Kalau nak disenaraikan banyak sangatlah punca batuk ni. Tapi sekarang ni musim wabak. Batuk tu dah biasa dah. Betul tak? Okey, cara atasi batuk. Cara atasi batuk. Okey. Kebanyakan orang awam orang awam lah ya. Macam kita-kita semualah. Okey, kebanyakan orang awam menganggap batuk tidak berbahaya. Kan? Selalunya mereka usaha sendiri tanpa pergi ke klinik atau berjumpa doktor dan mencuba bermacam-macam cara untuk menghilangkan batuk. Betul tak? Biasanya batuk ni kita jarang nak pergi jumpa doktor. Kecuali dah teruk sangat, dah tak boleh tahan, masa tu baru jumpa doktor. Kan? Betul tak? Sebab pada kita memang biasa kan batuk ni. Kadang berpanjangan pun, tapi kita sabar juga. Betul tak? Okey, antaranya cara-cara nak atasi batuk ni biasanya satu, minum banyak air panas ataupun air suam. Lepas tu ada yang membuat jus campuran madu, air panas, teh dan lemon. Ada tak yang buat macam ni? Mesti ada kan? Kadang-kadang kita ikut petua ataupun mak-mak kita lah yang bagi cadangan macam tu. Okay? Lagi, mengunyah gula-gula ubat batuk untuk sejukkan tekak. Ada kan? Gula-gula batuk. Berhenti merokok ataupun mengurangkan merokok. Itu antara cara nak mencegah batuk ya. Lagi, elakkan terdedah kepada asam, habuk dan pencemaran. Dan yang terakhir ialah telan ubat batuk. Itu cara kita lah sebagai orang awam. Okey, cara nak mencegah pula. Macam mana nak cegah? Satu, amalkan tabiat kebersihan yang baik. Memanglah kan, kalau kita nak sihat, kita kena jaga kebersihan. Apa pun. Kena jaga kebersihan. Okey. Minum air yang banyak. Air apa yang nak minum banyak ni? Air putih lah ya. Air putih, air kosong, air suam, semualah seangkatan dengan dia. Okey, cadangan pengambilan air agaknya satu hari berapa? Kalau ikut cadangan, minima 8 gelas sehari. Pernah dengar? Biasa kan dengar. Okey, lagi. Tangani stres. Sebab batuk ni pun, sebab stres pun ada ya. Okey, tangani stres. Lagi, elak berada hampir dengan mereka yang ada batuk dan selsema. Sebab batuk ni dia berjangkit kan. Bayangkan orang tu batuk, dia punya air liur terkeluar kan. Sebab itu jauhkan dari yang orang yang mereka yang batuk dan selsema. Okey, lagi elakkan merokok. Dan elakkan juga orang yang merokok lah. Tadi elakkan merokok, ini elakkan orang yang merokok ataupun asap rokok lah. Contoh saya tak merokok, suami saya merokok, so saya kena jauhkan lah
terdiri dari asap rokok. Tapi memanglah saya sendiri tak suka asap rokok. Boleh naik sampai ke kepala, rasa tak suka tu kan. Dia punya perasaan tak suka tu. Okey. Lagi, dapatkan rawatan sewajarnya. Kalau dah batuk berpanjangan ni, baik jumpa doktor lah ya. Dinasihatkan jumpa doktor. Lagi, yang terakhir iaitu dapatkan suplemen yang boleh membantu. Kadang-kadang orang tak nak makan ubat kan. Cara lain ialah mengambil suplemen. Okey. Contoh, produk Alitra. Produk Alitra ni produk terbaru dari TDC. Okey. Produk ni terdiri dari 4 bahan, iaitu inulin, kurma merah, cendawan susu harimau dan tongkat ali. Okey. Kenapa saya cadangkan Alitra? Okey, sebelum tu saya nak petik kata-kata Tun Mahathir pada tahun 2002. Masa tu dia jadi Perdana Menteri yang keempat lagi ya. Yang keempat tahun 2002. Dia berucap di Konvensyen Bioteknologi Antarabangsa. Apa yang dia kata? Okey, saya bacakan apa yang dia cakap apa yang dia kata dalam ucapan dia. Okey. Dia kata, sebagai pengamal perubatan moden yang terlatih, saya tidak sepatutnya berkata demikian. Tetapi saya pernah mengalami batuk kronik dan yang tidak dapat dirawati, serta hidung berair, jangkitan paru-paru serta lemah jantung. Dengar ya yang dicakap tu, batuk kronik, hidung berair, jangkitan paru-paru serta lemah jantung. Okey, apabila kita panggil ubat moden mengambil masa yang lama. Dia kata ubat moden, ubat biasalah ambil masa yang lama untuk menghentikan batuk. Selepas dipujuk oleh seorang kawan Cina, kata dia lah selepas dipujuk oleh seorang kawan Cina, saya makan herba Cina tersebut dan batuk berhenti. Itu yang dicakap Apabila saya mengalami serangan lagi, saya mencuba herba itu sekali lagi dan sekali lagi ia berkesan. Apa herba tu? Okey. Herba itu sorry. Dia kata berkesan kan? Okey. Saya cuba mencari bahan herba itu dan saya diberitahu ianya adalah cendawan susu harimau. Ini kata-kata Dr. Mahathir tahun 2002 masa-masa berucap di Konvensyen Bioteknologi Antarabangsa. Dia cakap apa? Last sekali, cendawan susu harimau. Sebab itu saya cadangkan Alitra. Seperti yang saya bagi tahu tadi, bahan dia ada 4, iaitu inulin, kurma merah. Inulin diimport dari Jepun Jepun antara pengeluar inulin yang terbaik dari Jepun. Kurma merah diimport dari
China. Cendawan susu harimau merupakan khazanah Malaysia. Dah confirm dari Malaysia. Dan tongkat ali pun dari Malaysia. So, bahan yang disebut oleh Tun Mahathir tadi iaitu cendawan susu harimau. Sebab itu saya cadangkan anda mencuba produk Alitra untuk mencegah batuk. Seperti anda tahu, dia punya dibuat dari 4 bahan tadi, iaitu inulin, kurma merah, cendawan susu harimau dan tongkat ali. Ini bagus untuk masalah pernafasan, untuk yang ada asma, kan, semua tu melibatkan masalah pernafasan. Dan paling penting yang saya bagi tahu hari ni iaitu batuk. Siapa yang ada batuk, dapatkan Alitra. Okey, ini produk terbaru lah. Okey. Okey, dapat sesuatu apa yang saya kongsikan hari ini? Saya harap anda dapat sesuatu lah. Dan anda dapat idea macam mana nak hentikan batuk. Sebab kalau kita nak ikut cara tradisional, contoh buat jus, sabar ke nak buat jus setiap hari? Okey, produk Alitra ni sama ada dimakan direct macam ni, dikemam, orang panggil dikemam, ataupun dibancur dengan 60 ml air. Okey, itu cara pengambilan dia lah. Kalau nak cepat, kesan yang cepat, kena kemam lah ya. Kena kemam. Tapi dia sebut kena hati-hati kerana takut tersedak juga. Okey. Okey, itu yang saya nak sampaikan hari ini. Semoga dapat membantu, semoga dapat memberi idea kepada mereka yang ada masalah, terutama sekarang, masalah batuk, demam, sesama kan. Yalah, sekarang kita masih lagi fasa endemik, endemik COVID-19 Semoga yang sakit tu, mereka yang sakit cepat-cepat sembuh lah. Dapatkan sesuatu untuk anda berubat lah. Atau mungkin anda nak ikhtiar dengan Alitra, boleh dapatkan dari saya atau mana-mana pengedar yang sah, pengedar TDC yang sah. Okey, dan saya akan sertakan link WhatsApp kat bawah jika anda berminat nak mencuba Alitra. Okey, sehingga jumpa lagi. Saya Linda Mazlinda, ejen susu Situ Joy, Perimix, Colever dan Alitra. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.